Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Sofia Awati binti Muhammad Ismail, pengacara TVPSS SKSD. Teruskan bersama kami bagi liputan seterusnya. Marilah kita semua bersatu. Pakat terserlah harapan jitu. Setiap rasa berganding bahu. TVPSS SKSD terus maju. Hari ini, Khamis 3 hari bulan 10 2024, sekolah kami telah mengadakan majlis sambutan Maulidur Rasul peringkat sekolah. Tema sambutan pada tahun ini ialah Al-Falah Pemacu Malaysia Madani. Bagi liputan dan info seterusnya, kita bersama wartawan lokasi, Dewi Ridwana Rifiah. Silakan Dewi. Terima kasih Nur Sofia Awatif. Sekarang saya berada di perkarangan Sekolah Kebangsaan Sungai Dua bagi mengikuti perjalanan majlis sambutan Maulidur Rasul pada tahun ini. Buat pengetahuan anda semua, majlis sambutan Maulidur Rasul pada kali ini telah disempurnakan oleh Guru Besar SK Sungai Dua, iaitu Puan Siti Zubaidah binti Abdullah. Oleh itu, mari kita sama-sama saksikan rakaman sepanjang perjalanan majlis ini. Bersama saya, Ustaz Zahuri bin Ali Salah, seorang guru SK Sungai Dua. Boleh Ustaz ceritakan persiapan bagi majlis sambutan Maulidur Rasul pada kali ini? Ya, terima kasih. Alhamdulillah. Pada pekan awalnya kita sudah mengadakan beberapa perjumpaan antara guru-guru, dan di situ pihak sekolah berbincang macam mana dan membahagikan kepada beberapa EJK untuk bagi melancarkan perjalanan majlis sambutan Rasul pada pagi ini. Terima kasih Ustaz. Apakah tema sambutan Maulidur Rasul pada kali ini? Al-Falah Pemacu Malaysia Madani. Al-Falah Pemacu Malaysia Madani. Al-Falah Pemacu Malaysia Madani. Allahumma
sedikit sebanyak sorotan sepanjang majlis ini berlangsung. Oleh itu, kita kembali semula kepada pengacara TV PSS, Nur Sofia Awati. Silakan, Sofia. Terima kasih, Dewi, atas laporan sebentar tadi. Maka dengan itu, tamatlah TV PSS SKSD untuk hari ini. Teruskan bersama kami bagi info dan liputan yang akan datang. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.